molek. Hak adalah kitab-kitab hadis dalam Quran sekadar beritahu. Nah, sekadar beritahu. Yang sebenar molek lagi. Jadi kitab ni sikit je boleh sebut. Kalau hal telinga kau dia kata pokok-pokok kayu, daun-daun dia bersetup. Bila mari angin, pokok kayu dia gerak. Bila gerak, dahan-dahan dia berlaga. Atau rating-rating dia bergesek. Nah, kadang-kadang dia tak bergesek pun dia liuk tu dia bunyi. Macam pokok uluh kan? Nah, bunyi. Tapi tak sedap pokok uluh kalau tinggi kat pokok uluh masa angin-angin. Tak gerak. Nah, dengar lugar tu. Ni mengeluarkan bunyi yang tiada banding di dalam dunia. Faham? Tak ada banding. Nah, maknanya mengeluarkan muzik yang begitu hebat. Lagu bermacam-macam irama atas dunia ni, Allah Rabbi. Tak sedap mana pun kita tak. Siapa meneleh lah ikliu. Dah dengar tu, dia parking kereta, maybe je. Bawa parking. Dia pun buka bonet belakang. Macam spekar bapak-bapak spekar. Dah lah bonet sikit. Nyubuh spekar ni 18 inci spider. Nak 3T. Pasang tegung. Tak ada nyanyi. Degung saja. Lepas tu hidup biar tu meneleh dia. Meneleh dia. Maknanya hak kawan tu dah spekar kecil tau. Tutup tu hak dia. Jeng. Cari mana pula BT nak beli. Dah gaji 300. Nah, dah tengok tu hebat-hebat belaka hak mari. Dah hak tu 600 selesai tau. Tau. Bukan mahal, bukan murah. 600 selesai. Megang lah situ. Tegung. Tak ada benda. Base terang ni. Nampak? Mari pula kacil strategi. Ketika kacang. Menengung pula kacil lain. Allah. Berat dah. Ada dah kita. Nah, ada Twitter banyak-banyak gini. Buka meta. Nampak tak? Lagu tu orang ambil babi. Nah. Dah ada lagu tak tahu bukan kata lagu kalau sedap boleh tahan kira. Nak galik kau dengar lagu jahat tu. Cukuteng. Nengung dah awak ni sedap. Dah tidak dengar dia dalam surga tau. Sedap dah. Dah lagu hip hop lagu. Babi temo. Dah dia buat berkhawat. Dia masuk juga babi. Buah kawak masuk juga babi. Orang nanang. Nah, buah pagar tepuh dengan pagar-pagar. Babi hutang. Tidak kira nanang sayur. Mari. Nah, kera kabak kat atas. Kera beres. Kalau pagar sekat dada beres kera tu. Ketung lepak. Ada apa-apa ya. Buah anjing sekar tak ada anjing. Dia main musim gitu. Dah ada pening gitu anjing. Nah, licin bahangan kobeh, bahangan sawi. Tak ada nak buat benda. Pakai senapang pun dia main bahang lek tu. Kawan ni mari ikut ni pusing lek ni ada main musik toje gitu dengan hak tekan bawa senapang. Lah pasang lagu hip hop. Koceng. Setahun dak lari babi. Nya tambahlah kecek pala-pala ke dengar. Takut dengar rupanya. Tapi kawan ni set kereta ni dia pasang kuat duk dalam kereta. Nah, bolehnya tahan telinga lah tu. Nah, kita tengok mana kuat sangat tengok lah ada awek sebelah. Patut pun. Orang lain lalu kereta BMW. Set dalam kereta kat 20,000. Relax slow pasang. Slow. Nampak? Ni satu set 180 berapa pasang. Tapi nak khabar maknanya orang-orang yang maknanya tahu tentang kelebihan muzik akhirat ni, maka dia sabar dululah muzik dunia. Mana pada patang patuk je. Pasal apa? Dia rasa hak akhirat habis lagi. Tu wali-wali Allah bukan tak berahi muzik ni. Muqarrabun semua orang berahi belaka. Para nabi suka. Tapi ada batasan dia. Selagi duduk ingat kepada hak akhirat, walaupun sedap lagu dunia jadi tak sedap dah. Sebab kenang ke lagu hak sedap di akhirat nanti.